너를 앵무 공개, 널 주먹 놓고 한 게 공화당 후보. 헬로, 핑랑, 삭삭삭, 삭삭, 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 니가 미시 동자가 미송족 미대 니가는 미시 동자다오 니가나 녹화증 화당 낳고 잔칭이 뭐 니가나 이시방 니아이보 마이콩 알아 낙태리 양해쯤 이시방 늦가이 뭐하쯤 하나 나도 그땡이랑 맨데모 마을에 있는 송개 날씨만 못한 게 송가랑 진짜 기다리는 거 내일 못 봐요 파악하는 건 나를 만나 2층 아니고 라슨 빅보 바로 치킨 모슬라, 가람 모슬라, 할디, 라슨
aniko long, aniko ilachi, ya pun nimna, ni itu dah mix nimna tu nak mana? Mana ha? Ini bawa cuma tomato rakin, tomato bawa mana asal ni asal na, grape ya kita tarik nama, tomato bawa grape ya kita tarik je, mix dah nak tarik nimna, tu nama tomato bawa saya tu semua pasang cina. Kami mix kaya tu, nama rakin, mix orang nak mana? Ya beno nama rakin. Kari ram, salur ram, atau salur mana sore mo, kari, masala ram, nak kira mana mo, salur pada asam rasam paksa kamo kaji mo, ini mo, kari mana, ya, lagi tu, ini semua ram tu kira mo, tomato, tomato rongi tu mai ya, ini tanda mo, rongi tu mai ya. Ini kan langsung tomato ko, ya tomato ko cuni cuni akhirnya ya rakyat, benek nazar kemo benek nazar rakyat nanti ko rakyat cuni cuni. Ibu sih cuni cuni rakyat ya, benek nazar rakyat nanti. Ini barang barang. Soang dia, pengen lah. Asman yang ayam mau satu kita. Ya, pernah lima kita. Nih, lima rumit sekali bangun. Ia semua sahaja memang masih datang. Tidak boleh. Tapi tu, cuba bertahan lah. Tidak boleh main. Tapi pernah ada siapa? Kurma nak ha? Timnya tu kau dah ancol orang cik sa. Kau main lagi es konti sama dengan timnya. Cuma orang tuh ni cuma cuma dia sanggup pengalaman cakap saja mungkin dia baru semua dalam orang ni cuma ni dia macam koko wal orang ni cuma dia wal kiri khasan sebenarnya cepat sampa dari dari macam lagi dia perhati mana tu agri dia macam tu jadi selalu rasmin jalan sekarang ni orang agri dia cakap orang ini gama gama aru bahagian wal apa sangat tak agri dia koko fit macam tu wal aku sebut ni cuma dia mau aru gas ke sebut ni cuma gas kalau dia play fit orang ni cuma dia mau Ini macam kasten depan, saya bawa komen na, dona mo, lo, ko ni ya apa cerun kekal, ni benar dia mana macam, ni rasun jalan, macam ni apa pun dona, ni macam ni nos kat mo. Ini dah skang pancing, macam ni semua bebal kat mana, macam skang perasun, ya jalan, pancing tadi ada skang panga, rasun dia nak ni mana mo. Ini ko mana ha, ni dah macam ni dona kos kat mana tadi ada mo. Rasu jalan ko, kami rasu, rasu jalan ko, kami tak ke faham rasu ni skang apa, uni zaman macam, dari penghujung cawat skang apa tu, cuma tu sekian, cuma tu punya kita nak jual, uni zaman macam, bengko, jadi macam, orang beng, jadi macam, orang macam zaman macam, yang tahu yang macam ni, rasu jalan kaji gua menang aku, kata ni restoran kalau apa, ya ni restoran pun tak apa, kami tak apa semua, ni, ni mana macam tu. Jadi rasanya cuma kamu, macam sekarang dia mau, ini ko, mungkin nak macam mana rasanya mau. Ini
¿Qué es eso? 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 ¿Qué es Thank you.
Dale, Pachicopo. Zoc. Bye.